Assalamualaikum semua kepada sesiapa yang baru saja melihat kepada video ini. Korang boleh melihat part 1 di H&M Campsite ni. Ada macam-macam di dalam part 2 nanti. Korang boleh terus menonton dan memang korang takkan rugi. Teruskan untuk menyokong Nice Guys Vlog. InsyaAllah ada video menarik selepas ini. Hai, selamat pagi semua. Okay, hari ni hari kedua aku berada di H&M Campsite di Port Dickson. Okay, hari ni aku rasa macam akan cuba untuk dapatkan ikan. Kalau dapat ikan nanti aku tunjuk. Masih lagi cuba untuk memancing. Sampai sekarang ni masih belum ada hasil lagi, belum ada rezeki. Jadi malam tadi guys, angin sangat-sangat kuat. Aku rasa macam aku terbangun dalam pukul 2-3 pagi macam tu. Aku ingatkan dia hujan lebat tau. Tapi alhamdulillah tak ada hujan, cuma angin kuat. Alhamdulillah kemah kami masih lagi kuat, masih lagi kukuh. Kerisauan tu memang ada. Dan aku perhatikan air pun agak pasang guys. Agak tinggi juga pasang, tapi taklah dia sampai ke kemah. Cuma kerisauan tu, kebimbangan tu berkenaan dengan air pasang tu memang ada guys. Itulah sebabnya ada ramalan kata memang air pasang besar akan berlaku lagi. Kat sini memang dah 2-3 kali berlaku air pasang besar guys. Dan itulah kerisauan kami. Tapi tak apa, hari ni hari kedua kita akan meneruskan lagi misi untuk menangkap ketam dan juga ikan. Apa aktiviti kita hari ini? Mungkin kita akan pergi mandi-mandi sekejap lagi. Dalam pukul 8 lebih air akan mula surut. Jadi kat situ kita akan nampak air pasir dia. Aku nak bawa korang pusing-pusing bahagian dalam yang mana semalam aku tak tunjuk, iaitu di bahagian toilet dan juga bahagian tempat kabel elektrik, yang mana kita kalau ada kabel panjang kita boleh tarik kabel daripada situ. Okey, aku akan tunjuk. Kita jumpa lagi sebentar nanti. Okey, ni kawasan dia. Jadi parking kereta hanya sampai di bahagian lok kayu ni. Kita tak boleh pasang ataupun tak boleh parking kereta lebih daripada sini. Korang boleh nampak ada satu camper van kat situ. Okey. Air mula surut. Inilah dia yang aku cakap tadi. Kawasan tempat kita nak tarik kabel. Kalau kita ada kabel panjang, kita boleh tarik kabel daripada sini untuk lampu dan kipas saja ya. Okey, nampak ada banyak juga kat sini. Kita boleh nampak banyak extension. Kalau korang ada kabel, korang tarik daripada situ. Okey. So waktu operasi 7 malam hingga 7 pagi je. Jadi lepas 7 pagi dah tak ada dah. Sebab dia menggunakan generator ya guys. Okey, kat sini adalah toilet. Kawasan Paya Bakau. Ni toilet dia. Toilet dan juga tempat mandi ya guys. Toilet dan ni tempat basuh pinggan. Ni toilet ada beberapa pintu kat sini. Okey. Kawasan dia memang cantik, rata. Memang kawasan Tanjung betul-betul Tanjung ni. Hari ni ada beberapa campers. Tapi lepas ini mungkin esok malam ni mungkin dah tak ada, dah berkurang brother ni pun dah nak balik dah. So kat sini lah aku nak tunjuk kawasan Paya Bakau. Inilah kawasan Paya Bakau yang dikatakan banyak ketam nipah. Tapi semalam aku cuba letakkan perangkap ketam tu, tak adalah hasil sangat. Tapi tengoklah petang nanti kalau kata air mula naik balik, aku cuba letak kat sini. Kawasan cantik guys, kan? Cantik kawasan dia. Ni jalan masuk dia. Korang kalau daripada arah
Bandar Port Dickson, dia daripada traffic light berdekatan dengan museum tu, korang ambil ke kanan. Tapi kalau korang masuk Pedas Linggi daripada Jasin, straight saja daripada tepi laut tu terus sampai ke tempat ni, tak jauh. Lebih kurang dalam 1 km lebih kurang macam tu. Berdekatan dengan sebelah sana tu, dia ada satu restoran salai, itik salai, daging salai apa semua tu, Mastar. Kalau korang biasa dengar Mastar, memang kat situ memang best. Malah aku tengah hari aku beli dulu lauk-lauk, makan nasi lauk salai daging masak lemak cili api salai. Okey, korang boleh nampak tu satu bas kat situ. Jom kita pergi tengok dulu bas tu. Dalam ni macam ada orang tidur dalam ni. Oh, tengok. Ada katil lah guys. Tempat orang tidur ni.